Kahwin semua dah. Kat mana abang kita lelaki semua kena ada. Ya, Tan. Kami mana? Ya? Balik tidur. Ya, Assalamualaikum. Ya, selamat. Ha? Ini kita tukar atas dengan bawah dia. Ada oil seal. Ini semua dah pecah. Pecah. Lalu sebelah kanan bikin ni. Bikin. Kita di atas bawah tu. Okey, atas bawah. Ha? Awak 30, 24. Ha? Itu. Tapi yang ni 12 biji. 6 apa? Macam impact kan. Dua 22. Ha? 22. Dok 23. 23. Oh. Kau bekas tu lah.
tukar minyak, tukar batang duk punya kelekok macam dah apa? Spring dalam tu apa? Oh, hak yang kecil tu. Ada spring kecil tu. Spring dalam tu, spring tu lah. Jom, dalam ni. Aku buka pintu ah. Aku apa apa nak bunyi tu? Saya tukar minyak, tukar batang bawang lah. Oh, original ni ya. Ha? Oh, original ni ya. For tak mau bawa ni. Tak atas API lah. Api. Itu kita nak buka ni. Si dalam ni. Tunggu ah. Kurentin lah. Ni duduk lawa ke? Boleh juga memang dicek lah. Orang pun kena cek tak? Kem dah awal. Mana pilih dia? Ya. Dengan aku ah. Tak boleh start dia lah. Oh, yang nak start. Tunggu dia bagi start ah. Besar ni. Besar ni. Bersih dia. Ni, dia macam ni. Spring dalam ni. Tapi dia kecil lah, bukan besar. Dulu bunyi. Yang ni, dia ada potong. Potong. Dia ada potong. Wah, rasa muka tu beres dah.